ada. Tak apa, pijak je mana-mana. Mana. Paut tali, paut tali. Tali paut. Yang guna lutut. Tali paut. Ha. Tak payah guna lutut, tak payah guna akal. Guna akal. Dah nak sampai, dah nak sampai dah. Dah nak sampai dah. Ha, dah dah berjaya dah, dah dah lagi tu. Dah. Sing. Kata ni, kata ni. Di belakang. Yolok dah. Di belakang. Salam. Dan kau tu ni dia ni kata apa? Tu nak ini. Ya, ya, tak apa. Aku jalan bawah tadi kita pergi ke sana. Tapi je tadi. Hei, kalau pasal sabun tadi tak buka sana. Aku tunggu sampai hujan sana. Ha. Itu mana? Tengok bawah, tengok atas, tengok ayah. Tapi siapa tengok? Cek mati ke apa? Mati untuk apa lah? Jangan, tunggu sekejap, tunggu sekejap. Tapi kalau generasi tu tak apa, boleh je. Tak apa, dah lalu. Tak lalu. Tak lah, sentang hiking. Tak, kau terkejut je pak nak kau sambut. Benda? Okay. Oh, dah sana dah? Syak, jangan kita pergi masuk. Jom. Jom. Thank you.